Ok, Assalamualaikum guys. Welcome back to Minadam Channel. Dalam episod hari ni kan, saya nak tunjukkan macam mana cara paling basic untuk memasang chassis FMA. Jadi, kepada siapa yang dah pun advance, mungkin video ni agak bosan untuk anda. Tapi, kepada siapa yang nak belajar macam mana cara nak pasang chassis FMA daripada A sampai Z, video ni ialah untuk anda. Let's get into it. Okay, so bahagian yang paling pertama sekali yang paling saya suka pasang dekat mana-mana chassis adalah bahagian dia punya tayar guys. Okay, so setiap kit akan diberikan 4 biji rim. Okay, so ini dia punya rim dan kita akan dapatkan 4 biji tayar. Okay, cara pemasangan dia simple je. Okay, kita tengok ini dia punya rim dan ini dia punya tayar dan cara pasang dia ialah macam ni je. Kita masukkan rim pada tayar dan dah siap. Jadi apa kita perlu buat ialah kita pasangkan ke semua tayar ni pada ke semua empat-empat rim. Okey. Satu, dua, tiga dan empat. Okey so bila kita dah siap pasang rim dan tayar dia cara yang serunya kita perlu buat ialah kita dapatkan dia punya yang kita panggil sebagai drive shaft okey so ini ialah dia punya drive shaft bentuk dia ialah besi panjang lebih kurang 60 mm okey cara yang kita perlu buat ialah kita masukkan shaft ni dekat dia punya lubang Okey. nanti kita ambil karim lagi satu, kita letak je dulu. Okey, temporarily. Okey, sementara waktu saja kita pasang macam ni dan letak kat tepi. Dan kita dapatkan lagi sebatang shaft. Okey, dekat dalam mana-mana kotak akan ada dua batang shaft untuk ke, semua empat-empat tayar, okey. Kita akan pasangkan di bawah tayar macam ni dan kita letak dekat tepi terlebih dahulu. Seterusnya kita akan dapatkan plastik bearing. Okey, so dekat dalam mana-mana kit FMA kita akan dapatkan lebih kurang 5 biji bearing okey rupa dia macam ni okey so kita cuma pakai 4 saja terlebih dahulu dan kita akan pasangkan semua bearing plastik ni dekat nampak tak dekat chassis kita ada lubang yang besar kan dekat bahagian tepi ni kan ha, so kita masukkan saja 1 2 3 dan empat dekat ke semua lubang-lubang yang kita nak masukkan tayar nanti. Okey, alright. So kita dah masukkan bearing dekat semua empat-empat lubang ni dan seterusnya kita nak mulakan dengan pemasangan di bahagian belakang. Okey, kita akan dapatkan ini yang kita namakan sebagai Swiss. Okey, nampak tak rupa dia macam ni. Dan ini akan menghadap di sebelah bawah dan ini akan menghadap di sebelah atas jadi ada satu lubang. Bila kita tengok dekat kita punya sisi tadi kan nampak tak ada satu batang Batang kecil je. Okey. Batang kecil je. So, lubang ni tadi kita akan masukkan dekat uh, lubang tu tadi lah. Haa. Uh, nampak tak? Lubang tu kita akan masukkan kat batang tu tadi. Dan uh, ini adalah kita punya swiss nanti. Okey. Letakkan dia dalam kedudukan macam tu supaya dia tak lari. Dan kemudian kita dapatkan terminal untuk dia punya swiss. Okey. Terminal untuk swiss dia macam ni rupa dia. Okey. Alright. So, dia ada cangkuk kat sini. Cangkuk ni kita akan cangkukkan. Nampak tak ada satu batang kat hujung tu. Kita akan cangkukkan dia dekat uh, lubang tu. Macam ni. Okay, alright. So, kita cangkukkan macam tu. Dah siap dah pemasangan kita punya Swiss. Okay, so seterusnya kita nak pasangkan dia punya crown gear. Okay, so yang berwarna ori ni kita namakan sebagai crown gear dan kita akan dapatkan uh, sepasang. Okay, ada dua biji. Okay, so crown gear ni kita akan letakkan di sudut samping sebelah kanan ni. Okay, letakkan dekat situ. Uh, kedudukan dia macam tu. Okay, Crown gear ni ada setengah kit akan datang dengan warna pink. Ada setengah kit dapat warna hitam. Ada setengah kit akan dapat warna oranye lah. Okey bila kita dah pasang kat situ. Yang seterusnya kita akan ambil set tayar tadi. Okey buka balik. Dan kita akan masukkan menerusi lubang yang ni tadi. Lubang bearing tadi. Kita akan terus tembus sampai kita punya crown gear. Dan akan terus tembus sampai arah bearing lagi satu. Sudah punya kita just tutup balik dengan kita punya tayar. Okey nampak tak? Hmm, okey. So bila kita dah siap pasang kat sini, seterusnya kita nak dapatkan dia punya ini dia. Ini kita panggil sebagai propeller shaft. Ada setengah propeller shaft dapat warna kuning, kan ada setengah propeller shaft dapat warna lain. Okey, bergantung kepada kit apa yang anda ambil. Okey, cara nak pasang propeller shaft ni ialah kita kena sangkut kat sebelah dalam ni terlebih dahulu. Okey, untuk FME kita sangkut kat situ dulu dan kemudian kita letakkan bagi dia duduk dekat situ. Ha nampak. Nak tahu propeller shaft kita pasang betul atau tidak, kita cuba pusingkan kita punya tayar. Nampak tak dia akan berpusing sama. Okey, dia akan duduk macam tu. Okey, so tanda kita dah pasang dengan betul lah. Okey, so sebabkan kita punya switch dah siap pasang, jadi kita akan ambilkan parts yang macam ni rupa dia. Okey, ini ialah uh, cover untuk switch. Okey, nampak tak ada dua batang kecil ni akan menghadap belah belakang. Uh, yang ada cangkuk ni menghadap sebelah hadapan. Okey, alright. So, kita akan letakkan macam tu. Kita letak je macam tu. Okay, Dekat sini nampak tak? Uh, dia akan duduk macam ni. Kedudukan dia. Nampak tak? So, kita akan tolak dia naik ke atas. Haa. Ah, macam tu. Jadi, dia dah terkunci di ke, uh, sebuah satu, dua, tiga, empat. Jadi, dah siap pasanglah untuk bahagian kita punya belakang. Sekarang, jom kita pasang dekat bahagian depan pula. Okey, so untuk bahagian depan ni dia agak tricky sikit. Okey. Alright, seterusnya kita akan ambilkan dia punya spur gear. Spur gear ni gear yang paling besar sekali lah kita tengok dekat dalam kita punya paket tadi tadi. Dan kita akan pasangkan macam ini. Ha, nampak tak? Okey, nampak tak dia ada bahagian plastik yang berlebihan ni kan? Ha, ada terlebih ni dia akan menghadap sebelah kanan. Okey, bahagian flat tu dia akan menghadap sebelah kiri. Okey, so itu dia punya spur gear. Dan seterusnya kita akan masukkan lagi satu kita punya crown gear. Okay, mana tadi crown gear. Okay, so crown gear dia kita akan masukkan dekat situ. Okay, dan crown gear ni akan menghadap ke sebelah kiri. Kalau belah bawah tadi dia menghadap belah kanan. Untuk belah atas ni kita akan menghadap ke sebelah kiri. Okay, letakkan dengan perlahan-lahan. Kita ambilkan kita punya set tayar tadi. Okay, dan kita akan cucuk menerusi. Nampak tak plastik beri ni tadi? Aa, masuk, bagi tembus masuk kat kita punya gear. Okay, masukkan kita punya crown gear. Okay tolak sampai tembus ke sebelah bearing lagi satu. Dan kemudian kita akan tutupkan dengan kita punya rim tadi. Okey, nak tahu kita pasang betul atau tidak? Cuba kita pusingkan tayar kita perlahan-lahan tengok adakah kita punya propeller shaft ni tadi berpusing. Okey, kalau berpusing, semua nampak tak empat-empat tayar berpusing, maksudnya kita dah pasang dengan betul. Okey, so selesai bahagian dia punya gearbox. Seterusnya, kita nak pasang dia punya engine pula. Okey. So ini kita namakan sebagai dia punya engine box Dan mana dia punya engine tadi okay. So ini kita dapatkan kita punya engine lah Okay ada setengah panggil engine dan ada setengah panggil motor Terpulang pada anda Dua-dua pun betul Seterusnya kita nak pasangkan kita punya pinion gear Okay so yang gear yang rupa macam ni Kita namakan sebagai pinion gear Dan pinion gear ni kita akan pasangkan dekat Bahagian atas kita punya engine Atau punya motor tadi Tekan je Okay alright So, pastikan dia betul-betul sama rata lah. Sama panjang dengan kita punya shaft pada enjin tu tadi. Okay. Dan kita letakkan enjin kat tepi. Dan kita dapatkan kita punya engine box tadi. Kita perlukan 2 pieces terminal. ha, nampak tak ada bersakit baki terminal kita tadi kan. Okay. Yang ada barisan panjang dekat atas ni. Kita akan pasangkan dekat sebelah. Nampak tak ada lubang atas ni kan. Selit masuk. Dan kita letak. Dan kita akan kuncikan. Tapi ni ada tempat kita boleh kunci. Okey. So dah siap kunci satu terminal, dan terminal yang kedua pun sama juga. Kita selit je masuk dekat situ dan kita akan kuncikan dekat bahagian bawah. Ah, dah siap dah terkunci dekat situ. Okey, so kita pusing sebelah belakang kita akan tengok nampak tak ada dua plate nah, ada dua plate dekat sini dan kita dah pastikan dua-dua plate ni akan bersentuhan dengan dua-dua plate yang ada pada kita punya enjin tadi. Jadi cara pasang dia ialah kita akan letakkan macam tu. Okay. dan kita akan nampak tak ah ha, letak macam tu dan kita akan tekan sampai dia dengan bunyi snap. Ah ha, okey. So enjin ni nampak dah rapat dah kan. Okey so dah pemasangan kita punya engine box dan sekarang ni enjin ni kita nak masukkan dekat kita punya chassis sebentar tadi. Okey berbeza dengan chassis-chassis lain untuk FMA chassis ni enjin ni akan masuk daripada belah bawah. Ah ha, dia beza kalau chassis lain kebanyakannya masuk sebelah atas. Okey So, kita akan pegang engine box kita macam ni. Okay, nampak tak arah mana? Okay, dia punya pinion ni menghadap sebelah kanan. Okay, nampak gear tadi pun semua menghadap sebelah kanan. Jadi, kita akan slow masuk melalui bawah daripada kita punya propeller shaft ni tadi. Okay, nampak tak? Okay, so kita slow masuk bawah propeller shaft tu. Dan kita akan tekan tolak pergi okay, dia duduk elok-elok. Ah, ha, nampak? Dia akan duduk macam tu. Okay, so bila dia dah duduk macam tu, kita akan -kan ambil ni. Ini dia punya kunci engine. Okey, engine box punya cover. Nampak tak? Ada lock dekat hujung ni kan? Ha, slow masuk je dekat hujung bawah tu. Okey. Okey, nampak duduk masuk situ dan tekan kunci. Ah, so dah settle. Dia dah lock nampak tak rapat. Okey, jadi engine kita dah takkan jatuh dah. Okay, alright. Selesai pemasangan kita punya engine box. Dan seterusnya kita nak pasang gear. Okay. So, ini yang kita namakan sebagai counter gear. Okay, rupa dia macam ni. Ini kita namakan sebagai counter gear. Dan sebelum kita pasang counter gear ni, kita perlukan dua lagi bahagian yang lain. Yang pertama ialah kita perlukan uh, gear shaft. Okay. Gear shaft ni rupa dia pendek macam ni je. Dan dia ada nampak tak ada timbul kat sini. Ha, saya pun tak tahu apa nama ni timbul ni kan. Okey. Cara pemasangan dia ialah kita perlukan ini, kita perlukan ini dan kita perlukan ingat tak tadi ada plastik bearing yang kelima. Kan? Ah, ha, plastik bearing yang kelima tadi kita akan masukkan dekat dalam uh, kita punya counter gear sebentar tadi. Okey. Nampak tak? Okey. Dia dah duduk betul elok. Okey, kemudian kita akan ambilkan kita punya gear shaft tadi. Okey, pastikan bahagian yang ada benjol tu tadi duduk di sebelah bawah. Okey, sebelah belakang. Okey, belah yang lurus yang tak ada apa ni adalah belah depan. So, cara pasang gear dia macam inilah. Okey, so kita akan ambil kita punya chassis tadi. Dan kalau kita tengok dekat chassis ni kan. Dekat sini ada satu lubang tau. Nampak tak ada satu lubang. Haa, lubang tu. So, bahagian depan gear kita tadi kita akan masukkan menerusi lubang tu. Okey, masukkan dekat lubang tu. Hmm. Dan yang ada timbul ni tadi kita akan letakkan dekat sebelah atas. Ni, tadi. Ah dia akan snap macam tu. Okey. Nak tahu kita pasang betul atau tidak, kita pusing tayar perlahan-lahan, kita tengok adakah kita punya gear tu berpusing. So kalau gear kita berpusing maksudnya kita dah pasang dengan sempurna. Okey, selesai kita dah pasang kita punya gear. Seterusnya kita nak pasang kita punya gearbox. Okey. So inilah kita punya gearbox, punya kunci dan kita perlu tutup supaya gear ini tak tercabut masa kita on engine nanti. Okey, dekat ujung ni ada satu cangkuk. Cangkuk ni kita akan cangkukkan dekat ah boleh nampak dekat nampak tak sini ada lubang kan untuk kita cangkukkan ah dekat situ so kita akan cangkukkan dekat situ Okey dengan perlahan jangan sampai tersalah Gear kita lari okey kita akan tekanlah okay. dan Okey dah masuk dah Okey dah masuk Okay, jadi kita check balik sama ada gear kita betul atau tidak kan kita pusing je tayar nak tengok sebuah empat-empat tayar berpusing maksudnya kita punya gear dah dipasang dengan sempurna dan untuk memastikan uh, kita punya ni kuat gearbox kita kuat kita masukkan lubang uh, satu skru pendek pada lubang yang ada ni tadi dan kita akan skrukan ketat-ketat supaya gear kita tak tercabut Okey, dah siap skru dan seterusnya ada satu bahagian yang kita panggil sebagai engine cover juga ni. So, rupa dia macam ni. Ada perkataan FMA chassis kat situ. Cara dia pasang senang je. Kita cuma letak dekat situ dan kita tekan dekat sini. Macam tu dan tekan, ya. ha, tekan dia. Ha, tekan dia. Okey. So, dia tutup cover lah ha, untuk pastikan engine kita tak bergerak. Okey. Alright. Dah siap pasang dekat situ. Jom kita masuk try test dia punya bateri. Okey, cara pemasangan bateri untuk kit ini kita dapat tengok ya eh? dekat sini ada marking dia. Okey, ada marking positif, ada marking negatif. Dekat sini pun ada nampak ada marking positif, tak ada marking negatif. Dan kita akan pasang dia punya bateri mengikut terminal yang telah pun ditunjukkan dekat situ. Okey. So kita masuk ke sebelah sana dan masuk ke sebelah sini. Oh, dah terus hidup dah engine Ah, okey. Ini sebab tadi save kita dalam keadaan on okay. okay Ini dia punya bateri cover So kita akan letak dia macam ni ha. Letakkan macam ni Dan kita akan sebelum naik ke atas Okay Untuk lockkan bateri ni Supaya tak bergerak lah Okay Okay, okay. So macam tu lah kedudukan bateri dia Dan ha, Untuk engine on tadi Nampak tak dekat bawah ni Ada on dan off kan Okay Cara nak on engine ni Senang je Kita cuma tolak ke sebelah Kanan ha, Untuk engine on itu off balik tolak saja ke sebelah kiri balik. Ah, ha, macam tu. Okey. Dah pun siap pasang kita punya a uh, enjin. Okey. Dan untuk pemasangan bahagian-bahagian yang lain dan kita nak tengok dekat bahagian ni. Ini kita namakan sebagai uh, front diffuser ataupun brake depan. Cara pemasangan dia nampak tak ada empat lubang kat situ. Okey, kita akan letak dekat lubang depan chassis dan kita akan masukkan skru. Okey, dekat Uh, lubang ni dan kita akan skrukan sampai ke lubang ini okey yang kita pasang Okey, dah siap pasang kereta punya front diffuser. Okey, front diffuser ni ataupun kita panggil front brake ni kan adalah guna untuk kita brake lah. Okey, bila kita melompat, ini adalah guna untuk kita brake supaya perlahan sikit kita punya jentera. Kalau rasa jentera kita perlahan, kita boleh buka brake ni. Tak payah pasang pun tak apa, okey. Tapi kalau rasa terlalu laju, ah kita pasanglah untuk memperlahankan sedikit sewaktu jentera kita melompat. Okey, untuk seterusnya kita akan pasangkan ini dia punya rear stay ataupun bumper belakang lah dalam bahasa pasar dia. Okey, cara pasang ni macam ni. Okey, ini bahagian bawah dia. Kita nampak tak kat sini ada dua lubang dan kita akan letak kat dua lubang ni dan kita akan pasangkan dua batang skru dekat kedua-dua lubang kiri dan kanan ha, macam tu. Okey, jom kita pasang skru dia. Okay, so sekarang saya dah siap pasang dia punya real estate dan seterusnya kita nak pasang dia punya roller. Okay, alright. So, untuk FM 6 ni kita akan dapatkan dua pasang roller. Ada roller yang tinggi dan ada roller yang nipis. Okay, so kita nak pasangkan roller yang nipis terlebih dahulu. Yang roller nipis ni kita akan pasangkan di sebelah bahagian hadapan. Cara dia kita perlukan skru yang macam ni. Inilah skru yang digunakan untuk pemasangan roller dan kita perlukan... Ini ini kita panggil sebagai washer. Okey, cara dia senang je. Masukkan skru melalui lubang ni. Pastikan yang ada corak bunga ni bagian atas. Yang bagian kosong ni bagian bawah. Okey. Dan kita akan masukkan dekat dalam dia punya washer. Okey. Dan kemudian kita akan skrukan pada lubang yang paling hujung sekali yang ada pada kita punya chassis ini tadi. Okey, kita akan pasangkan skru di sebelah kiri. Dan kemudian kita buatkan benda yang sama juga dekat sebelah lubang kanan. Okey dah siap pasang lubang kiri dan kanan. Sebenarnya kita nak pasang roller pada bahagian kita punya belakang pula. Okey, cara dia sama saja. Okey, yang bahagian ada bunga ni ialah di sebelah atas, yang bahagian bawah ni macam tu. Okey, kita masukkan saja skru macam ni. Okey. Ni special sikit untuk yang dapatkan chassis FMA sebab untuk chassis chassis lain takkan dapat roller yang tinggi macam ni. Okey, ah ha, special case. Okey, so kita masukkan dia punya washer dekat situ. Okey. Dan kemudian kita akan letakkan pada lubang yang paling hujung sekali dekat sini. Okey. Ha, letakkan pada lubang hujung tu. Kemudian kita akan skrukan lah. Okey, dah pun siap pasang roller. Nampak tak ni roller belakang dia berpusing. Dan roller depan dia ber berpusing. Nak tahu kita pasang roller betul ke tak betul. Kita letak je atas meja dan kita cuba gedek. Tengok haa, adakah depan dan belakang tu bersentuhan. Okey sambung dekat sebelah itu lagi untuk pastikan roller kita dipasang dengan sempurna. Okey, so kita letak balik penutup bateri ni tadi dan kemudiannya kita nak pasangkan dia punya body. Okey, so body ni berbeza-beza design. Okay, tengok pada kit apa yang anda ambil. Dekat mana-mana bahagian uh, body ni kan, bahagian depan dia ada macam cangkuk. Okey, cangkuk ni kita akan cangkukkan dekat bahagian depan chassis ni tadi. Nampak tak? Uh, ah semua chassis apa tu Tamiya sama saja ada cangkuk dan kita akan cangkukkan bahagian depan dan kita akan letakkan nampak tak. Nanti dekat bahagian belakang tu dia punya bahagian body dan juga bahagian chassis tu akan berada selari. Dia akan ada selari. Okey. So seterusnya kita akan ambil di bahagian yang terakhir sekali Inilah kunci body. Kita akan masukkan dekat situ. Okey. Ha, letakkan macam tu. Dan kemudian kita pusing je. Snap lock. Okey, so body pun dah terlekat kuat pada kita punya chassis tadi. Maka dah siaplah pemasangan kit uh, pada chassis FMA kita. Okey guys. So, saya rasa setakat itu dulu video kita untuk kali ini. Kalau anda rasa video ni bermanfaat untuk anda, jangan lupa untuk tekan butang like. Dan kalau anda rasa nak tengok lagi banyak video-video macam ni pada masa akan datang, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. InsyaAllah semoga kita bertemu lagi dalam episod yang seterusnya. Okeylah senyuman melalui mainan. Assalamualaikum.